birthday, I got free Starbucks to drink. New crew in the new place. Woo! Say hi, buddy. Hi. Say hi, buddy. Macam mana perasaan tempat baru? Gembira. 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 Cantik. New environment. Gembira kan letih. Selamat hari jadi untuk Leen. Ini kawan yang cantik saya. Dia memang orang Melayu tapi dia boleh cakap Cina. Leen, cuba cakap Cina tengok. Cina. Ini pula kawan kita. Dia memang Cina kan? Tapi dia boleh cakap Arab. Cuba cakap Arab tengok. Cheryl ini, dia orang Cina. Tapi dia boleh cakap Siam. Cheryl cakap Siam? Siam. Joanne, dia nak kata Cina ke, Taiwanese ke, itu tak penting. Tapi, dia boleh cakap Vietnam. Cuba cakap Vietnam. Vietnam. Rumi ini memanglah orang Melayu yang cantik. Tapi, dia pun boleh cakap Cina. Cuba cakap Cina. Wow. Melayu ke Cina ke, lelaki ke perempuan kita tak tahu. Okay. Tapi, dia boleh cakap Siam. Okay, Luis. Cuba cakap Siam. Siam. Pandai sangat birthday girl kita 17 tahun.